telur paprik. Panaskan minyak dalam kuali dan goreng telur yang telah pun direbus tadi hingga kekuningan. Tinggalkan sedikit minyak dan tumis bahan kisar iaitu cili merah dan bawang putih bersama dengan daun limau purut sehingga terbit bau. Masukkan sayuran yang dihiris dan tumis sehingga lembut. Masukkan sedikit air, sos tomato, sos cili dan sos tiram. Pancuhan tepung jagung, masukkan Maggi Cukup Rasa, confirm bertambah-tambah sedap. Now kita masukkan telur rebus yang telah digoreng tadi dan gaul sehingga rata. Dah siap dah pun.